Encore une rigole. Si je ne vais pas. Ah. À quand Bagman? À quoi il est bande de menari. Jauh tinggi. Kente pakai berada. Biar boleh tak jawab ya. Biar berarti dah lesenya. Lanian. Bintang kecil. Bisa berapa biar bintang kecil. Di langit yang biru. Anak banyak. Menghias angkasa. Aku ingin. Aku ingin. Teban dan